Duo Sina bersama dengan Samson. Okay, so hari ni kita nak teka seberapa banyak kalian tahu tajuk-tajuk lagu bagi. Terus je. Kita terus je. Mari yang pertama. Buluh-buluh. Pulih. Suluh-suluh. Pulih. Salah. Tebak-tebak. Luluh. Betul. Ha. Musim. Mari. Eh, planet. Tahu juga dong. Biasalah banyak lagu. Bugis, salah. Okay. Salah. Masih. Masih. Okay, next. Percuma. Saya sen-sen. Eh, kalau naluri lelaki. Oh, okay. Oi, mana boleh bagi satu nombor? Kaya. I love you. I love you. Okay, betul. Hadiah. Ini senang. Hey ladies, jangan dibilang lemah. Cukup. Tunggu lain. Tunggu lain. Oh, lain. Ah. Apa yang hak tu? Salah. Hak badai. Hak. Kuah. Eh, tak boleh. Hey ladies. Yeah, betul. Merindu di bawah tu merindu. Kenangan merindu. Selamat hari raya. Selamat tinggal.